Saya berucap dalam Dewan, dia kata, apa benda ni? We don't have the formula, how you give? Just plug from the one and beri antara dengan Sarawak. Macam kami ni meminta. Kami tak meminta, kami menuntut. Hak kami ni. Tujuannya ialah Sarawak luas. Contohnya Sabah luas daripada mana-mana negeri di Semenanjung. Jadi infrastruktur kami tak ada, air tak ada, jalan tak ada, semua tak ada. Yang memberi kami yang besar ialah ni Pen Borneo saja, Najib time. Sebelum tu tak ada apa-apa benda pun yang memenuhi kehendak di bawah 11D. Assalamualaikum, selamat datang ke podcast Keluar Sekejap edisi khas Hari Malaysia bersama saya Syaril Hamdan dan saya KJ. KJ, kini adalah kemuncak kepada bulan kemerdekaan, bulan kenegaraan. Ya. Kita ada tetamu, tapi sebelum kita cakap tentang tetamu untuk Hari Malaysia ni KJ, 16 September ni satu tarikh keramat, tarikh yang amat mustahak. Tapi mungkin juga satu tarikh untuk kita imbas dan akui bahawa ramai di kalangan rakyat Malaysia tidak benar-benar menjiwai sejarah penubuhan negara kita. Mungkin. Dan itu yang kita nak kupas dalam episod ni, KJ. Kalau kita lihat dari segi sejarah negara kita, memang diajar di sekolah soal pembentukan Persekutuan Malaysia pada tahun 1963 dan sebagainya. Tetapi saya beranggapan bahawa isu ni sangat-sangat teknikal. Dan ada kalanya isu ni juga agak emotif. Terutamanya bila kita melihat kepada aspirasi rakyat Malaysia di seluruh negara kita. Dan masih ada perkara-perkara yang saya rasa belum selesai. Saya selalu kata bahawa Malaysia ni adalah work in progress. Bukan selesai sepenuhnya. Dan masih lagi ada perkara-perkara yang perlu kita tangani dari segi aspirasi rakyat kita. Dan pada hari ini... Tapi ia bermula dengan penjiwaan sejarah itu. Of course. Sebab itu pada hari ini untuk makluman pendengar dan penonton, saya bincang dengan Syaril. Saya kata kita buat hari itu satu edisi khas sempena dengan Merdeka. Dan kita bincang panjang lebar how Merdeka came about pada tahun 1957. Saya kata untuk Hari Malaysia 16 September, elok kita mengupas sejarah secara mendalam, deep dive. Dan seperti mana di Keluar Sekejap, kita honest hari ni, ya, kita tak tapis apa-apa. Kalau ada benda yang sensitif, biarlah sensitif, sebab kita nak bincang sebenarnya apa yang telah berlaku dalam tahun-tahun sebelum tahun 1963 yang telah menyebabkan lahirnya sebuah negara bangsa, nation state yang dikenali sebagai Malaysia. Dan saya harap bahawa pendengar sabar pada hari ini sebab kita memang akan deep dive. Dan bila kita umumkan tetamu khas kita pada hari ini, sudah pasti ramai yang telah mengikuti tulisan dan juga ucapan-ucapan beliau akan memahami bahawa hari ini kita sangat serius lah untuk membincangkan apa yang kita rasa penting dari segi pembentukan Persekutuan Malaysia. Dan juga untuk masa depan. Yes. Sejarah juga, dan kita betul-betul mula dari situ. Tetapi kita nak bincang juga hari ini apa yang terkandung dalam keadaan masa depan negara Malaysia. Ya. So dengan itu saya rasa kita boleh memperkenalkan dan menjemput tetamu khas kita pada hari ini, iaitu Yang Berhormat Tan Sri Datuk Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, Yang Dipertua ataupun Presiden Dewan Negara, President of the Senate, dan juga mantan Menteri Persekutuan. Terima kasih Tan Sri kerana bersama dengan kami di Keluar Sekejap. Selamat datang. Terima kasih. Terima kasihlah kalau jemput saya datang ni, sebab saya pun teruja je bila dijemput tu. Sebabnya saya selalu mengikutlah podcast ni daripada jauh lah. Ya. Jadi memang tengok KJ punya tu lah yang ni. Jadi bila dijemput kemarin, dia hantar message kan. Ya. Saya kata okey, walaupun program tengah hari ni ada, saya kata cancel dulu lah. Nak jumpa KJ, lama tak jumpa ni. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri, untuk makluman pendengar, Yang Dipertua Dewan Negara ataupun Senate, kalau lihat dari segi urutan Federal Order of Presidents, adalah jawatan yang sangat-sangat tinggi. Kalau tak silap saya, Tan Sri, dia satu saja di belakang Ketua Hakim Negara, lebih tinggi daripada Speaker Dewan Rakyat.
dan lebih tinggi daripada menteri-menteri dari segi Federal Order of Precedence. Dan saya sebenarnya kenal Tan Sri, dulu saya panggil Tok Wan. Tan Sri dah lama ya. Waktu saya menjadi anggota Jemaah Menteri pada zaman Datuk Seri Najib, beliau adalah antara menteri yang paling senior, saya menteri yang paling junior pada waktu itu. Tan Sri kalau tak silap saya Menteri Sumber Asli. Dan selepas itu di bawah kerajaan Tan Sri Mahyudin menjadi Menteri Pembangunan Usahawan, dan selepas itu telah menjadi Menteri Undang-Undang di bawah Datuk Seri Ismail Sabri. Sebelum itu timbalan Speaker Dewan Rakyat. Masa itu saya juga backbencher, banyak belajar daripada Tan Sri pada waktu itu, dan sekarang ini yang di-Ketua Senat. Tapi sebelum kita pergi kepada isu pembentukan negara bangsa Malaysia 16 September dan juga tahun-tahun sebelumnya, saya nak kongsi sikit sebab saya dah kenal Tan Sri lama, tapi selain daripada pengalaman luas beliau dalam politik sebagai seorang menteri, sekarang ini sebagai seorang yang di-Pertua Dewan Negara ataupun Presiden Senate, one of the interesting things that some people know but some people don't know is sebelum Tan Sri telah mendapat pendidikan dalam bidang undang-undang di United Kingdom, he was a police officer. He was actually a police officer. Jadi Tan Sri, kalau tak silap, correct me Tan Sri dapat keputusan cemerlang dalam Sarawak Junior Certificate pada waktu itu, dan telah pun dipilih sebagai pelatih teknikal di JKR, tetapi memilih daripada join JKR sebagai civil servant untuk menyertai polis pada usia 20 tahun, dan pada tahun 1968 Tan Sri buat keputusan untuk menjadi pegawai polis hutan. Wow. Masa tu Syariah polis hutan ni adalah the ones fighting the communists yeah. Di jungles of Borneo, of Sarawak, dan telah pun terlibat dalam ops ngayau, hantam, bertanggungjawab antaranya untuk menubuhkan Rajang Security Command. Tan Sri, sebelum kita bincang panjang lebar berkenaan dengan pembentukan Malaysia ni, kenapa Tan Sri decide sebagai seorang pelajar cemerlang, dah ada kerja dengan sebagai penjawat awam di JKR, untuk risk your life menjadi seorang polis hutan? Okay, itu ada tulis dalam buku saya, dipanggil A Policeman. Apa yang berlaku ialah saya memasuki polis Sarawak Constabulary masa tu pada 1964, dan diberi latihan 65 di Kuala Lumpur, dan balik daripada situ saya berkhidmat sebagai Commissioner's Cadet dalam polis. Saya berlatih dalam JKR tu. Apa yang berlaku dengan engineering section of JKR, kepakaran saya ialah membuat jalan. Saya pandai buat alignment of road daripada point A to point B dengan gambar-gambar saja. Serah saya aerial photograph, dan saya boleh drawkan jalan, alignment, panjang, jauh dia, dan costing semua sekali, cutting, earth filling, gradient, speed limit, semua saya diajar ilmu-ilmu untuk membina jalan. Jadi soalan expertise tu, saya mempunyai expertise yang khusus untuk mengetahui membina jalan. Masa zaman tu kita tak banyak jurutera di Sarawak. Di road section Sarawak diketuai oleh seorang bangsa Australian, dan di seorang lagi orang Cina. Dan lepas tu orang Melayu tu senior supervisor mengajar kita macam mana practical matters. Jadi dalam keadaan semikian, saya dapati bahawa ilmu yang saya pelajari itu mencukupi untuk saya lah kalau daripada situ. Tapi umur saya 17 tahun. 17 tahun. Nah, selepas tu bila saya cukup 18 tahun, ada advertisement mengatakan ada peluang untuk masuki polis. Dan saya pun terpanggil lah untuk masuki polis sebab satu, oleh kerana seorang daripada kami yang menjadi road engineering designer ni dari Sarawak ditangkap oleh komunis di Bintulu. Bila dia kata tak nak kerja ni lagi, dia resign. Jadi saya kata, I'm not going to wait for that to happen to me. I'm going to resign first. Sebab next time I meet a communist, I'll carry gun, not the theodolite, not the stuff of road engineering. Saya kata macam tu lah. Jadi Tuhan mentakdirkan tu, saya masuk polis, saya dapat kerja polis, dilatih di Kuala Lumpur.
dan balik daripada Kuala Lumpur tu sebagai Commissioner Cadet, dan saya naik pangkat inspektor, dan dalam masa 2 tahun. Selepas tu saya pada tahun 78 saya dinaik pangkat ASP. Di Sarawak, di Kuching ASP sekarang dah bertaburan beratus. Tapi zaman saya hanya 4 orang. Jadi maknanya bukanlah satu pangkat yang banyak orang dapat. Jadi saya pada ketika itu kenapa saya choose to leave police, walaupun dah seorang pegawai yang termuda sekali dia naik pangkat ASP pada ketika itu. Oleh kerana saya diwajib ditukar ke Kuala Lumpur menjadi timbalan ketua polis trafik Kuala Lumpur. Dan selepas saya mengkaji, saya dapati bahawa jabatan trafik pada ketika itu sangat kerap. Dan saya ni jenis yang orang kata ramrod straight lah. Orang kata unbending. Saya kata bagi tahu dengan my wife, either I go to prison or I'll go become one of them, or I become Serpico. Saya kata. Ada tak ingat cerita Serpico? Serpico, ya. Cerita Serpico. Jadi Serpico. Jadi saya kata I'm not going to be any one of those. Saya tak juga jadi Serpico, ketua safe exile di Europe. Tak juga saya nak jadi kerap macam ni, saya kata. Dan saya tak boleh bertahan tengok orang buat bersendiri. Jadi the only choice, I kena berhenti. Jadi sebenarnya saya sebelum menjadi polis di naik pangkat tu, saya dalam hutan nak 5 tahun. Masa dalam hutan 5 tahun tu, terkenalah ada 5-6 kali kena ambush, dan pegawai-pegawai saya, anggota saya mati kita tembak. Jadi saya pernah melihat peperangan lah dalam hutan, dan pernah umur baru 23 tahun melihat anak-anak buah saya kena tembak. Tan Sri, saya nak tanya, waktu Tan Sri berada di hutan, tengok Constable Jabu dibunuh dan sebagainya, you were next to Constable Jabu masa dibunuh oleh komunis. Ini soalan pokok yang kita akan bincang pada hari ini. Adakah Tan Sri pada waktu itu lawan komunis? Were you fighting for Sarawak or for Malaysia? Saya mempertahankan Malaysia. Malaysia. Kerana saya faham bahawa Malaysia tu ditubuh untuk masuk Sarawak, Sabah dan Semenanjung. Tetapi tujuan komunis di Sarawak, komunis Sarawak tu tidak sama dengan komunis di Semenanjung. Dan dia tu bukan satu organisasi. Organisasi komunis di Sarawak tu ialah organisasi yang melapor terus kepada Peking pada ketika itu, bukan melapor kepada CPM di Semenanjung. Jadi dia hendak menguasai negeri Sarawak tu supaya ditukar menjadi kerajaan komunis. Itu tujuan yang utama. Jadi saya bukan mempertahankan Sarawak hanya ditukar jadi komunis, dan supaya Sarawak itu tidak akan dianiaya dan menjadi kecil-kecil dan terkeluar daripada Malaysia. Terpisah daripada Malaysia. Itu agenda komunis Sarawak. Mempertahankan kerajaan gabungan yang telah dipersetujui oleh pemimpin Sarawak pada ketika itu. Okey Tan Sri, saya bincang sikit dengan Syaril tadi. Sempena dengan Hari Malaysia ni, tadi saya tengoklah peta negara kita. Bila tengok peta negara kita, perkara ataupun ciri yang paling obvious adalah negara kita terpisah dengan lautan China Selatan, antara negeri-negeri di Borneo, wilayah di Borneo, Sabah, Sarawak, dan negeri-negeri di Semenanjung. Dan saya terfikir bahawa it is so unlikely that ini menjadi negara Malaysia. Dan bila saya kaji balik sejarah, saya dapati bahawa Malaysia ni adalah sebenarnya satu pembentukan politik, political construct. Sebab pada waktu pembentukan Malaysia, bila Tengku umumkan cadangan untuk ada Greater Malaysia ni pada tahun 1961, ini bukan historical ataupun social construct. Keadaan di Sabah dan Sarawak sejarahnya sangat-sangat berbeza dengan Semenanjung. Malah you can argue that Semenanjung dengan Singapore ada konstruk yang lebih jelas berbanding dengan the Borneo Territories. Jadi Tan Sri, adakah pembentukan Malaysia ni satu pembentukan politikal? Benda yang common antara Semenanjung dengan North Borneo dan Sarawak pada waktu itu North Borneo hanya penjajahnya British.
Dan disebabkan itu adalah the common factor. Dan ini menjadi political union. Kalau ditilik daripada sejarah yang jauh lebih ke belakang, ada sedikit saja perhubungan Peninsula atau Semenanjung dengan Sarawak. Perkahwinan Sultan Tengah dengan anak Raja Johor. Dan akhirnya jajahan Sarawak daripada Bintulu hingga ke Sambas. Itu jajahan dikenali sebagai jajahan di Sarawak dulu. Kepunyaan sebenarnya Johor Riau Empire. Apabila perkahwinan itu berlaku, jajahan itu diserah oleh pihak Johor kepada Sultan Tengah dan menjadikan kawasan itu sebahagian daripada suzerainty ataupun jajahan yang di bawah taklukan Brunei. Selepas Sultan Tengah itu adalah abang kepada Sultan Brunei pada ketika itu. Jadi adiknya yang menjadi sultan dilantik oleh ibu dia menjadi sultan di Brunei, mahu Sultan Tengah menjadi raja di Sarawak. Tetapi apa yang berlaku selepas itu, selepas perkahwinan, dan Sultan Tengah tidak datang ke Sarawak, tetapi dia banyak membuangkan masanya berada di Sambas. Kenanya lebih senang lagi duduk di Sambas daripada duduk di Kuching, di mana dia diharapkan untuk menubuhkan kesultanannya sendiri. Jadi apa yang berlaku selepas itu menjadilah kawasan ini seakan Brunei. Dan sebagaimana kita tahu pada abad yang ke-17 dan 18, Brunei adalah daripada kawasan itu hingga ke Manila, ialah bahagian Kesultanan Brunei. Sebenarnya Sulu yang kita ketahui, Sultan Sulu tu ialah the chieftain, sebahagian raja sultan-sultan kecil di kawasan Mindanao tu saja, di kawasan Southern Philippines. Jadi bukanlah satu dominan negara yang dominan sebagaimana Brunei was a dominant. Jadi adalah sub-king dia sendiri yang mungkin menghantar opti kepada Sultan Brunei. Jadi apabila ini berlaku, itu berlaku pada abad yang ke-17, awal lagi daripada itu. Jadi maknanya selepas itu perhubungan tu memang tidak ada lagi lah. Putus hubungan. Dan lagi pun apabila Sultan Tengah dah balik daripada Sambas, dia nak datang ke Kuching, malangnya di Sarawak tu berlaku perebutan kuasa kerana Sultan Brunei tak dapat lagi mengharapkan Sultan Tengah menjaga, dia hantar wakil banyak tempat di kawasan-kawasan tersebut. Maka wakil-wakil ini terdiri daripada keturunan Arab, keluarga kami pun ada keturunan Arab. Itulah kita lihat zaman Sarip Masur, Sarip Sahab, Sarip Osman, Sarip macam-macam keturunan Arab ini dihantar daripada Brunei untuk mentadbir bagi pihak Sultan tu. Jadi orang tempatan tidak menyukai perkara ini berlaku. Dan ada juga wakil Brunei di Sarawak, di Kuching contohnya, Muda Hashim, itu orang Brunei yang mewakili Sultan berada di Kuching. Ini juga mengatangkan complication local tampilan tempatan. Jadi dalam keadaan kecelaruan inilah makanya apabila Brooke datang boleh mengeksploitasikan keadaan tu. Jadi maknanya tak ada lagi asingan negara yang berjauhan hampir 1,000 kilometer semenanjung dengan Sarawak tu terputus pada ketika itu. Semenjak Sultan Tengah selepas itu bila dia balik ke Kuching mati terbunuh. Dan tempat tu terpulang terus melapor terus kepada Brunei. So Tan Sri, sejarah tu memang ada, cerita sejarah tu memang ada, Sultan tetapi Tengah perhubungan selepas itu terputus. memang tak ada. So bila kita cakap soal Syaril? Ya, saya cuma nak memang kusyuk mendengar sejarah Sarawak yang awal. Kita tahu Kesultanan Brunei, kemudian dengan Brooke dan sebagainya, dan kita tahu sejarah itu. Cuma saya berbalik kepada apa yang KJ, persoalan yang KJ buat, persoalan asas kenapa itu dia berlaku menjadi political construct, dan di situ yang kita nak masuk, Tan Sri. Cuma bagi saya lah, seorang yang muda sedikit, untuk kita bercakap tentang konsep construct ini, pembentukan politik, dua wilayah yang mungkin terputus dari segi sejarahnya, satu yang
yang kenapa isu ni menjadi isu yang masih live pada saat ini, barangkali disebabkan sejarah seperti mana yang diceritakan oleh Tan Sri itu tidak diketahui oleh semua. Malah sampai ke hari ini ada yang mempersoalkan sukatan pelajaran kita KSSM berbanding dengan KBSM dulu, ya. Mungkin ada yang kata KBSM dulu tidak cukup muka surat pun yang diberikan kepada sejarah Sarawak dan juga Sabah terutamanya. Dan dalam imajinasi politik Malaysia, kerana KJ kalau cakap tentang political construct, to sustain this construct juga perlukan kita memahami cerita sama sendiri. Dan contohlah, berbanding dengan mungkin kisah-kisah prajurit di Semenanjung, kisah-kisah Rosli Dobi, kisah-kisah Rentap, kisah-kisah prajurit ataupun tokoh kemerdekaan dan juga yang melawan kolonial dulu di Sabah dan Sarawak mungkin tidak sebegitu banyak diamati oleh rakyat di Semenanjung. Jadi persoalan saya, Tan Sri, sambil Tan Sri menceritakan bagaimana pembentukan Malaysia itu berlaku, saya juga nak Tan Sri kalau boleh menceritakan pandangan kenapa sampai ke hari ini soal sejarah ni tak selesai lagi. Dan sebelum Tan Sri jawab, saya akan jawab yang tu dulu. Soal kenapa dia berlaku tu. Penubuhan Malaysia tu sendiri berlaku. So, kita ambil starting point Tan Sri, Tengku punya announcement May 1961. Saya akan sebut tu. Kita kena mengetahui juga latar belakang dia. Apa yang berlaku di Semenanjung, apa yang berlaku di Sarawak khususnya. Apa yang berlaku pada ketika itu apabila di Semenanjung selepas peperangan dunia yang kedua, dan ingat tak 14 Julai 1945 apabila komunis keluar daripada hutan sebelum pentadbiran military come in to mentadbir negara Tanah Melayu pada ketika British itu. Military Administration. Dan dia adakan Kangaroo Court dalam bulan Julai 1945 tu. Macam mana dia bunuh orang. Dia tak kira siapa. Dia tak kisah itu orang Melayu, orang Cina, orang apa. Dia bunuh saja. Asalkan komunis tu fikir dia telah bersubahat dengan British, dengan Jepun. pihak Jepun. Ya. Jadi dia bunuh semua tu. Jadi tujuan dia lah untuk, dan pada ketika itu banyak tempat di kawasan di seluruh Semenanjung telah diambil alih oleh pihak komunis pada ketika itu. Sebelum military government took over. Jadi dalam keadaan demikian maknanya komunis telah ada perancangan sendiri di Semenanjung. Jadi dalam keadaan demikian Tengku berfikir bukan pada tahun bukan pada bulan 61 tahu. Bukan bulan 27 hari bulan April masa tu saja dia fikir tak. Sebenarnya Tengku tengah berfikir pada bulan Julai 1959 apabila Tanah Melayu mengadakan pilihan raya yang pertama parlimen sebelum menubuhkan Dewan Parlimen yang kita lihat sekarang dua dewan. Sebelum tu selepas 57 satu dewan saja. Federal Legislative Assembly yang diteruskan mentadbir negara hingga kepada 11 bulan hari ini. Hari ini adalah hari the birthday of Dewan Negara, the birthday of Parliament Malaysia. Yang dua dewan. Pada pukul 10.30 tadi ialah pelantikan Speaker Dewan Negara yang pertama. Jadi apabila Tengku memikirkan pada tahun 59, Julai 59 tu, dia berfikir, dia kata kalau kita benarkan perkara ini, biarkan perkara ini berlaku, saya tak akan benarkan Singapura itu jatuh kepada komunis. Kerana Singapura juga berhadapan dengan komunis. Jadi tidak membenarkan Singapura jatuh ke tangan komunis. Pada ketika itu kalau nak dimasuk bersama Singapura dengan Melaya pada ketika itu, maka the balance of Malay ascendancy itu akan terjejas oleh kerana Singapura tu kebanyakannya orang Cina bukan orang Melayu. So Tan Sri nak mudahkan cerita, ni Tengku risau kalau Singapura join Malaysia sahaja, sebenarnya Tengku nak ambil Singapura tu join Malaysia, tapi balance kaum tu akan menjejaskan kedudukan orang Melayu. Itu Tengku fikir pada ketika itu. Jadi masa itu jugalah Tengku memikirkan the Greater Federation of Malaysia tu pada tahun bulan Julai 1959. Tetapi bukan Tengku berakhir dengan itu saja. Diwujudkan, diadakan satu persidangan pada bulan tu untuk memikirkan secara menyeluruh, berbincang dengan kawan-kawan rapat dia, memikirkan perkara ini, dibincang terbuka dengan kawan-kawan rapat tetapi tidak diumum kepada
diberi pada umum. Hingganya Tengku buat lawatan pergi ke Singapura, dan masa luncheon di Singapura tu pada 27 bulan April, Tengku buat announcement dia punya pemikiran tu. This is a thinking out aloud sebenarnya. Maknanya Tan Sri daripada awal sama ada disebabkan common denominator British, Semenanjung Sabah dan juga Semenanjung Sarawak dan North Borneo Sabah, ataupun disebabkan soal ancaman komunis di semua wilayah itu, from the start Malaysia ni adalah satu pembentukan politik dan pembentukan kompromi. Tujuan sebenarnya ramai orang terfikir apabila komunis berada di Vietnam, dia macam domino teori, Huntington punya teori inilah. Kalau tu akan menjejaskan kedudukan Malaya. Dan akhirnya apabila Vietnam fall, semua negara di Indonesia akan fall. Begitu juga Thailand. Dia fikir apabila Thailand fall, Malaya akan juga terjatuh. Kalau Malaya boleh bertahan pun oleh kena Isthmus Kera tu, dia senang dipertahankan. Yep. Boleh bertahan, tetapi ada backdoor dia adalah komunis negeri Singapura. So Tan Sri, Tengku memikir thinking out loud. Dia test market untuk pembentukan Greater Malaysia ni, membawa Sarawak, Sabah dan Brunei bersama. Dengan itu the balance of ethnicity ni. Apa pendirian Britain, Harold Macmillan pada waktu itu? Adakah dia sokong? Satu, Britain memang dari awal lagi memikir itu. Pada tahun 1930-an lagi, British dah ada memikirkan satu perkara. Pentadbiran Melaya itu mesti diselaraskan dengan pemikiran penyelarasan pentadbiran. Masa tu bukan lagi Sabah tau, belum lagi Sabah dipikirkan, iaitu Labuan dengan Sarawak. Right. Labuan, Sarawak, Brunei tak pernah dipikir oleh British pada ketika itu. Bukan Crown Colony. Dia diambil yang Crown Colony dulu, yang di bawah North Borneo Chartered Company, di bawah charter tu, daripada East Indies Company itu, dia put aside. Dia ambil Labuan, Sarawak. Dia eventually fikir Sarawak akan fall to the British oleh kerana Brooke tak ada duit lagi nak mentadbir. Selepas Perang Dunia yang Kedua. So diserah kepada Crown Colony. Akan tersah Crown Colony bawah tadbiran. Jadi di seluruh Southeast Asia tu ada beberapa negara. Christmas Island, Cocos Keeling, semua di bawah British. Jadi dia bermacam corak. Cocos Keeling, Christmas Island, Singapura, Strait Settlement, you have Federated Malay State, Unfederated Malay State, dan kita ada lagi Sarawak, ada lagi Labuan. Jadi 8 jenis pentadbiran di seluruh Southeast Asia. Jadi dalam keadaan demikian, British nak selaraskan itu pada awal-awalnya tahun di 30-an sebelum Perang Jepun. So masa Tengku umumkan pemikirannya untuk Grand Malaysia, sebenarnya cadangan itu dah ada pada British. Sudah ada pada pihak British. Okey. Tan Sri, kita akan break seketika dan kita akan kembali selepas pengumuman Tengku. Apakah respon di Sarawak dan juga di North Borneo? Kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod khas Hari Malaysia Keluar Sekejap bersama dengan Tan Sri Datuk Sri Dr. Wan Junaidi yang dipertua Dewan Negara dan juga pakar sejarah berkaitan dengan penubuhan negara Malaysia. Tadi kita banyak bincang sejarah sebelum pengumuman yang historik oleh Tengku Abdul Rahman berkenaan dengan penubuhan Persekutuan Malaysia ataupun Greater Malaysia. Tan Sri, kita sambung cerita. Selepas pengumuman Tengku pada tahun 1961 berkenaan dengan penubuhan Greater Malaysia ataupun Persekutuan Malaysia yang melibatkan Semenanjung, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei, that was the imagination pada waktu itu. Ini telah menyebabkan satu kejutan di Borneo Territories sebab mereka risau bahawa they were not ready for this. Walaupun sebagai contoh, Parti Negara Sarawak, PANAS, satu parti yang ditubuhkan pada tahun 1960 oleh Datuk Bandar Abang Haji Mustafa, dia agak positif tetapi dia lebih berpandangan bahawa 3 wilayah ini mungkin patut bergabung dahulu
Sabah, North Borneo dan Brunei sebelum berbincang soal penubuhan bersama dengan Semenanjung. Sama juga dengan Stephen Yong, iaitu Setiausaha Agong Parti SUPP, yang berpandangan bahawa merger dengan Semenanjung hanya perlu dipertimbangkan selepas Sarawak telah pun quote, a large measure of self-government and independence has been achieved. Dan juga di North Borneo, Donald Stevens, Tun Fuad lagi lawan, dia tak setuju langsung sebab dia kata bahawa it is just switching their status as British colonies to become Malayan colonies. Jadi Tan Sri, penolakan pada tahun 1961 tu, adakah penolakan itu sangat teruk terhadap cadangan Tengku? Kalau dilihat daripada fakta, ya, penolakan itu kepada pihak-pihak yang tertentu saja. Kalau kita lihat di Sarawak, saya tidak mengkaji mendalam pandangan pihak dari Sabah. Tetapi daripada sudut Sarawak, sebenarnya kebanyakan orang Melayu, boleh dikatakan majority orang Melayu bersetuju. Sebab orang Melayu bersetuju tu berlandaskan satu perkara aja. Sebab nama Melayu tu. Semenanjung Melayu, Sarawak Melayu. Jadi ini menarikkan perhatian orang Melayu. Sama Melayu ni mau bergabung. Tetapi yang pihak, dia 3 kumpulan ya, Melayu, termasuk Melanau, dan yang kedua ialah Iban, termasuk Dayak yang lain, dan Iban ni satu kumpulan, tapi Bidayuh lagi ada satu kumpulan, kerana mereka mempunyai pendirian sendiri. Kebanyakan orang Bidayuh, orang Ulu, memikirkan bahawa adalah lebih baik terus di bawah British. Dan British telah menjaga mereka ataupun take care of them very well. Jadi dalam keadaan demikian, maka mereka masih berpandangan adalah baik kita kekal sebagai koloni di bawah British. Tetapi Iban lebih advance daripada pandangan mereka, memikirkan bahawa kami mahu selepas beberapa perbincangan di antara mereka sendiri dan memanggil ketua dan pemimpin kawasan Iban khusus daripada Kapit yang mana keluarnya yang 18 poin tu. Jadi mereka minta keputusan, ini yang kami mau berlandaskan poin ini. Itu satu. Yang kedua ialah pemimpin Sarawak dijemput dan juga Sabah dijemput ke Semenanjung dan melihat pembangunan yang berlaku di Semenanjung pada ketika itu 63 ya. Itu yang banyak mempengaruh tiap-tiap orang. Bahawa jadi itulah jadi key faktor pendurung besar. Iaitu pembangunan Semenanjung, kepimpinan yang ditunjukkan oleh Tengku Abdul Rahman di antara kaum di sini menunjukkan tidak ada perbezaan sangat. Makna dia tak ada benda yang orang Sarawak tak setuju lah. Daripada sudut gambaran orang Sarawak, daripada sudut agamanya, daripada sudut pelaksanaan pembangunannya dan macam mana kerjaan Tengku pada ketika itu untuk mentadbirkan negara yang berbagai kaum. Jadi ini menarikkan orang Sarawak, pembangunan itu yang dikehendaki. Jadi kalau kerjaan Tengku ni boleh membawa pembangunan dan keharmonian sedemikian itu, maka dia juga boleh membawa kedamaian, keharmonian dan pembangunan ke negeri Sarawak. Itu mendorongkan orang Sarawak menyokong Malaysia. Tan Sri, adakah kerana lawatan sambil belajar itu? Itu lawatan sambil belajar yang sebab sebelum itu Tan Sri sendiri kata, kita ambil contoh Dayak leader, maybe Snap lah pada waktu Stephen Inkan. Dia punya istilah untuk Melayu adalah foreign power, kuasa luar. Adakah semata-mata lawatan sambil belajar tengok semua elok belaka di Kuala Lumpur? Tetapi kalau kau lihat, jangan lihat daripada sudut Kalung Ningkan saja. Kalung Ningkan bukan dianggap sebagai ada Paramountship pada ketika itu, dia masih muda. Ya. Orang yang berpengaruh besar ialah Tun Jugah. Jadi Tun Jugah itulah to garner the support of all Sarawakian, khususnya pihak Dayak yang kita ketahui sekarang termasuk Bidayuh. Padahal Bidayuh tak mahu. Bidayuh kata kami suka kekal di bawah Brooke. Begitu di bawah koloni. Begitu juga yang pihak orang Ulu
yang mahu kekal di bawah koloni pada ketika itu. Tetapi oleh kerana nama kepimpinan dan ketokohan Tun Jugah itu sendiri yang boleh banyak mempengaruhkan, pihak ini menyokong. Akhirnya bersama dengan orang Melayu bersetuju. Tan Sri boleh ceritakan jugalah pada saat-saat kritikal itu, ada tak visi atau imajinasi lain untuk membentuk satu negara bangsa yang merdeka bersama dengan pihak lain? Misalnya Indonesia, misalnya Filipina, yang juga mungkin boleh membawa logiknya tersendiri. Dia begini, kalau kita lihat apa yang berlaku di di Brunei, Azhari punya rebellion pada bulan Disember 1962. Rebellion itu berlaku oleh kerana tak bersetuju dengan penggabungan Malaysia itu sendiri. Sebenarnya perkara ini dah dibincang, dah diketahui ramai. Itulah Brunei menarik diri sebenarnya selepas itu. Oleh kerana elemen di dalaman bukan tidak mahu. Bahkan Sultan Brunei ada peluang jadi Yang di-Pertuan Agong. Itu bukan penting. Yang pentingnya ialah mereka hendak, elemen Azhari itu sendiri hendak penggabungan Sabah, Brunei dan Sarawak itu satukan dulu. Satu dulu. Dan kalau ada penggabungan pun bukan dengan pihak Semenanjung tetapi dengan Indonesia. Itu yang lebih diminat oleh mereka ni. Untuk makluman pendengar, berlakunya satu pemberontakan di Brunei, iaitu The Azhari Revolt, yang mana seorang yang bernama M. Azhari yang telah memberontak terhadap cadangan penggabungan Brunei, Sarawak dan North Borneo dengan Semenanjung pada waktu itu, yang akhirnya menyebabkan Brunei tidak terlibat. Tapi saya juga difahamkan Azhari dapat banyak sokongan daripada Indonesia dan juga Filipina. In fact, he fled to Philippines, I think, selepas tentera British telah menewaskan pemberontakan dia. Tujuan sebenar Filipin berbaik-baik dengan dengan Azhari. Tak ada lain. Memang permainan adalah politik. Oleh kerana tuntutan Filipin kepada Sabah, North Borneo. Jadi dengan itu dia tak nak digabungkan dengan Semenanjung. Lebih dekat kalau digabung bertiga ni, kita tak tahu apa yang terselit dipandang oleh Markah Pagal pada ketika itu. Mungkin dia lebih minat kalau dapat tu dia ambil cup Sabah out dan jadi sebahagian daripada Philippines. Pandangan pihak-pihak lain pula. Kalau kita lihat Sarawak, kenapa Sarawak mahu bergabung dengan Melaya? Padahal ada sistem lain di bawah United Nations, iaitu the trust system. The trust system, orang Australia bersetuju bahawa Sarawak ought to be independent di bawah the trust system. Macam mana dibuat di Namibia dan Jordan, Transjordan, New Guinea dan sebagainya. Malah Tan Sri, kalau boleh saya mencelah, ada beberapa bulan kan antara Julai 1963 dan juga September 1963 di mana Sarawak mempunyai status self-government. Apakah yang berlaku dalam bulan-bulan? Ada tak sebarang usaha untuk cancel? Itu bukan Malaysia. Soalan tu. Oleh kerana kita tahu semua dalam masa perbincangan dengan Kobol tu, di perbincangan dalam Solidarity Committee tu sendiri, memang semua menuntut supaya Sarawak tu diberi independen dahulu, Sabah tu diberi independen dahulu. Tuntutan itu memang sebahagian bersama. daripada Pihak Sabah dan Sarawak sama menuntut supaya kami independen dulu sebelum kami bergabung dengan mana-mana pihak. Tapi dalam tempoh itu, pihak yang ketiga mengata bergabung di antara tiga tu, itu satu pihak lain. Kebanyakannya datang daripada orang yang menyokong Azhari punya thinking. Tapi the local leader Sarawak dan Sabah tu mahu independen Sarawak dan independen Sabah sebelum bergabung dengan Malaysia, penubuhan Malaysia. Itu yang asasnya mula. Tetapi apa yang British buat, sebagaimana British buat di Melaya, ingat bukan independen, sebenarnya bukan independen Melaya 1957 tu, yang 31st of August tu. Melaya tu is protected country. Yang non-federated state tu is protected state. Yang 4 tu saja yang federated state tu di bawah British. Jadi keadaan-keadaan tu, Melaya pun diberi self-government 1st of August 1955. Oleh British. Tengku Abdul Rahman menjadi Chief Prime Minister yang pertama dan last Prime Minister Semenanjung. Jadi British amalkan benda tu. Saya bagi balik kepada cerita Melaya. Kenapa British nak tubuhkan Malayan Union? This is no agenda. Pada saya tak ada agenda.
pada saya it is the common British thinking. Kalau British mula-mula mewujudkan the Union of British, England, Scotland, Wales and Ireland pada 1707. The Union tu, dia nak gunakan contoh tu macam mana dia buat di Australia, macam mana dia buat di Canada, dan dia buat di Melaya juga, tetapi tidak berjaya oleh kerana kita hendak preserve kita punya sultanate di tiap-tiap negeri tu. Jadi itu kenapa orang Melayu oppose the Malayan Union. Dan akhirnya British mengamalkan okey tak apa, federation kita negotiate, akhirnya kita wujudkan the Federated Malay State of Federation of Malaya 1948. Yep. Bila Federation of Malaya 1948 itu memang perancangan British untuk memerdekakan Malaya akhirnya. Walaupun dalam penulisan buku saya yang pertama, saya kata British mungkin ada perancangan panjang di Malaya, oleh kerana itulah mereka untuk menguruskan Pantai Iban yang Federated Malay State, Unfederated Malay State dan Strait Settlement itu di bawah satu gabungan pentadbiran supaya senang mengurus, supaya Sarawak Sabah diurus secara lain dengan bersama dengan Labuan dan Cocos Hill Christmas Island satu sistem. Jadi sistem tu akan hanya 4 lain daripada 8. Jadi British senang sikit. Jadi tapi selepas itu saya lihat bahawa tidak ada elemen tu, British hanya follow their own amalan dia biasa, sendiri. Lepas tu diberi dia boleh tak you mentadbirkan negara you sendiri? Diberi state government, boleh tak Tengku mengawalkan berhadapan dengan komunis dan sebagainya. Begitu juga dia buat di Sarawak. Daripada 22 Julai itu diberilah state government kepada Sarawak. Supaya Sarawak cuba, boleh tak you mentadbirkan negeri you kalau diberi kemerdekaan? Ya. Tan Sri, kalau boleh saya nak bawa balik sekejap kepada kronologi supaya kita lengkap. 1968 Ogos, CPA, Commonwealth Parliamentary Association di Singapura telah menyebabkan penubuhan Malaysia Solidarity Consultative Committee, MSCC. Ada wakil daripada Melaya, ada wakil daripada Singapura, ada wakil daripada Sarawak, Brunei dan juga North Borneo ataupun Sabah. Ini perkara yang pertama. Tarikh yang dia cakap 68 tadi. 1961. Tak maaf, 61. Ini yang telah menyebabkan mulanya perbincangan ke arah penubuhan Malaysia. Saya just ambil the milestone dan kita komen dan see. Lepas tu pada Januari 1962 kalau tak silap saya, pembentangan kertas putih oleh kerajaan Sarawak pada waktu itu, di mana outline dalam kerajaan putih bahawa saya quote, very difficult and very expensive for Sarawak with its small population to stand alone as an independent territory. Maka the opportunity of joining Malaysia was unlikely to recur, and an independent Sarawak would be left with no alternative than a perilous existence as a small defenseless country in a large predatory world. Dah letak kat situ bahawa kemungkinan Sarawak boleh survive sebagai negara berdaulat sendiri adalah kemungkinan yang rendah dan lebih baik join Malaysia. Itu asas kepada perbincangan kita datang pada Suruhanjaya ataupun Suruhanjaya Kobol. Now, Tan Sri mungkin nak cerita sikit. Adakah Suruhanjaya Kobol ni satu perbincangan yang betul-betul adil? Pengurusi dia, Lord Kobol, bekas Governor Bank Pusat, Bank of England. Lepas tu ahli dia, 2 British members yang lagi, Governor of Sarawak, Anthony Abel, David Watterson, former Chief Secretary of the Federation of Malaya, dan yang lagi 2 adalah Tun Ghazali Shafi'i, King Gas, dan Wong Pao Ni. No representative from Sabah Sarawak. So apa cerita Tan Sri? Sebenarnya itu adalah penubuhan yang disetujui di antara Britain dan Melaya. Kerana wujud kepada itu, kalau negara itu atau territory itu ialah colonial territory, dia tak ada suara sebenarnya dalam dunia. Dalam penubuhan tu makna dia ambil orang yang ada suara saja. Jadi ini saya boleh ulas kenapa kita kata Parlimen Malaysia, perjanjian MACCT itu legal ataupun nullified right from the very beginning. Jadi pada saya itulah pandangan pihak Britain pada ketika itu, bahawa apabila Solidarity Committee ni dia mengadakan, kalau tak salah saya ada 5-6 perbincangan, baru dia membuat satu memorandum.
Memorandum tu very comprehensive. Apabila pihak KOVOL berjumpa dengan orang di Sarawak, ahli-ahli daripada yang duduk dalam Solidarity Committee ni lah menjawab, kami dah bawa dalam Solidarity Committee, you see that one and we follow that one. We didn't have to comment to you anymore. Okay. Dia kata macam tu. Jadi maknanya Commonwealth Parliamentary Association ni menubuhkan jawatankuasa. Jawatankuasa tu play a very important role untuk mempengaruhi orang Sarawak. Bahkan elemen daripada situ dibincang dalam bahasan House of Commons. Dikatakan Sarawak belum lagi boleh buat apa benda pun. Nak buat jarum pun tak pandai. Jadi macam mana nak independen? Melainkan you bersama dengan negara yang dah maju macam Melaya. Itu the thinking of that time. Jadi British banyak mempengaruhi pihak pemenangan pemikiran orang Sarawak menerusi sudut sedemikian. Tapi kita kena ingat juga Sarawak. Macam mana struggle dia selepas keluar daripada Brooke dan diserah kepada British Colony pada 48. Apa pandangan orang Sarawak pada ketika itu? 338 pegawai kerajaan Sarawak, cikgu across all government department resign daripada government service oleh kena memantah penyerahan Sarawak kepada Crown Colony. Makna dia memang tak suka Sarawak, memang tak suka di bawah Crown Colony. Jadi another one masuk jadi independent Sarawak di bawah Malaysia itu is a much better option daripada di bawah any colonial power Crown Colony. Walaupun ada pihak mengatakan okey kami mahu ni, tapi opportunity to arise as a result of better offer. Sure. Pandangan dia. Jadi itulah kenapanya berlaku kurang sedikit bantahan yang kita lihat daripada Sarawak daripada kalau dibanding dengan Sabah. Itu yang pertama. Yang kedua, Sarawak telah berhadapan dengan komunis. Ingat tu. Adakah Sarawak berkemampuan secara sendiri mempertahankan diri dengan kebangkitan komunis pada 62? Pada 60-an Sarawak dah menghadap, 52 Sarawak dah berhadapan dengan komunis. Sarawak very well informed about the communist subversive element di Sarawak pada ketika itu. Dan pada tahun 62, masa Rebellion Az-Zahri, 1,000 lebih anak muda daripada Sarawak lari across the border, mendapat latihan daripada tani dan bersama dengan volunteers daripada Indonesia masuk balik ke Sarawak untuk menyerang Sarawak. Tan Sri, saya terpaksa mencelah tanya soalan ni because you fought the communists. Kalau tak ada Sarawak bersama dengan Melaya pada waktu sebagai Malaysia, could you have defeated the communists on your own di Sarawak? Saya masih ingat ya. Anggota Sarawak Constabulary bukanlah ramai sangat. We are just enough to jaga bandar. Police Field Force belum lagi dibesarkan masa saya masuk polis. 68 baru Police Field Force tu di-expand dia punya tu untuk mengambil alih tempat yang diduduki dahulunya daripada pihak Gurkha dan daripada Green Beret daripada Britain. Dan apabila mereka ni keluar, yang mengambil alih ialah tentera-tentera daripada Semenanjung, Police Field Force daripada Semenanjung masuk ke Sarawak untuk membantu kita menjaga border yang 1,100 km tu. Jadi satu border yang bukan begitu pendek tau. Ya, orang tengok hanya yang 600 km saja di utara Semenanjung. Kami ada 1,100 km border dengan Kalimantan. Jadi bila-bila masa pihak volunteers daripada Kalimantan tu masuk ke Sarawak. Yeah. Jadi apabila vacuum tu tertinggal oleh pihak British keluar daripada Sarawak, jadi tentera daripada Melaya dan Field Force daripada Melaya yang datang membantu kita. Ya. KJ, adakah kita nak move on daripada are we done with the history part? No, just a little bit history then we take a break sebab saya nak round off the history. Sebab selepas pembentangan laporan KOBOL pada tahun 1962 Julai kalau tak silap saya. Selepas pembentangan laporan KOBOL, Tan Sri, correct me if I'm wrong because Tan Sri lebih pakar, ada pengumuman bahawa
Persekutuan Malaysia akan diwujudkan pada 31 Ogos tahun 1963. So you have between July of 62 dengan August of 63, just slightly over 1 year. Dan dalam tempoh masa setahun itu, Lord Lansdowne telah menjadi pengerusi kepada Intergovernmental Committee. Tun Razak adalah timbalan pengerusi komiti tersebut untuk thrash out detail penubuhan. Ini termasuk hak, termasuk pindaan kepada perlembagaan, termasuk segala-segala permintaan yang terkandung dalam memorandum yang asal tu yang dihantar. This is the real work. Tan Sri, don't you think 1 year is rushed untuk nak menghimpunkan segala permintaan Sabah Sarawak berkenaan dengan status natives, immigration, sharing of financial resources, bagaimana nak beri kewangan dan peruntukan kepada Sabah dan Sarawak? Ada yang kata it's too rushed. Memang kalau kita lihat daripada sudut multilateral ataupun bilateral negotiation di antara negara, period of time yang diletak tu daripada penubuhan Covell Commission itu sendiri hingga laporan Covell Commission itu dibuat dan kekeraban perjumpaan Covell Commission dengan rakyat Sarawak dan Sabah, saya melihat memang there's an element of memang terlalu singkat. Ada satu elemen rushing di keadaan masa tu. Tetapi kita mengetahui kenapa oleh kerana British apabila selepas Perang Dunia Kedua berhadapan dengan satu keadaan ekonomi yang sangat genting, dan membangun Britain itu sendiri dalam semua sudut, ketenteraan, sosial, bangunan fizikal di Britain itu sendiri, memerlukan bahawa kewangan mereka juga tertekan. Jadi untuk membangunkan negeri-negeri, kawasan-kawasan di luar Britain tu dari satu tekanan besar pada mereka. Jadi kalau opportunity itu dah diterima, secara prinsipnya dinampakkan mendengar laporan daripada pihak Solidarity Committee, pendapat daripada orang Sabah, Sarawak sebelum Covell Commission tu masuk ke Sarawak dan ke Sabah. Idea ini disambut ramai sebagai in principle, semua disetujui ramai. Jadi dalam keadaan sebenarnya kajian itu hanya macam kata orang, walaupun telah interview 2,000 orang, kumpulan 2,000 jumpa, beratus-ratus memorandum yang diterima, dikaji. Jadi kalau kita lihat semua tu, corak kajian adalah rushing. Tapi dalam masa yang sama kita tidak boleh menafikan bahawa kajian tu amat menyeluruh. Jadi valid lah walaupun rush still valid. Saya ingat penting ni Tan Sri sebab sampai hari rush dia valid, sebab sampai hari ni ada orang akan masih pertikaikan isu ni sebagai asas. Saya just devil's advocate lah Tan Sri. Saya berpendapat bahawa rushing ni yang menyebabkan Tan Sri terpaksa menjadi wira pada tahun 2022 untuk pindah perlembagaan. Kalau tak, perlembagaan patut dah ada. Maybe it would have been in a better state kalau tak rush. I mean devil's advocate lah Tan Sri. Tapi pada saya perlembagaan tu ada kelemahan daripada sudut undang-undang Britain tu sendiri. Kita ingat apabila IGC Intergovernmental Report ditubuh selepas kajian dan penerimaan, dia laporan Covell Commission ni diserah dengan pihak kerajaan Britain dulu. Selepas tu diserah dengan parlimen dia. Selepas itu baru menubuhkan IGC. Apabila penubuhan IGC itu dibuat, di IGC itu pula menubuhkan legal 5 jawatankuasa, termasuk jawatankuasa undang-undang. Jadi pentadbiran dan sebagainya, administration, semua penubuhan 5 jawatankuasa. Dan tiap-tiap ahli daripada IGC tu, dia ramai. Ada hampir 30 orang duduk dalam IGC tu, Intergovernmental Committee tu. Kajiannya, dia tetap kajian undang-undang ni. Ini ada kelemahan kedudukan di sini. Jadi saya tidak melihat implikasi lain, hanya implikasi kelemahan kajian undang-undang, kerana nampaknya tidak melihat perlembagaan persekutuan. Kerana IGC report tu yang membuat, IGC komiti tu yang membuat keputusan. Sama ada nak adopt perlembagaan Melaya ataupun
menggubalkan Yes. perlembagaan baru. Ya. Jadi Intergovernmental Committee tu buat dalam mesyuarat yang ketiga ya. Dalam mesyuarat yang ketiga mereka buat keputusan bahawa kita adopt perlembagaan persekutuan. Graph Sabah dan Sarawak on top of the Jadi federal existing document. apa yang berlaku ialah apabila konsep pertama penerimaan perlembagaan persekutuan Melaya adopted as the basis untuk menubuhkan perlembagaan Malaysia. Itu pertama. Tetapi mereka tak kaji dengan mendalam implikasi definisi dan What a big sebagainya. decision. Di situ. Kalau bukan keputusan itu, kalau keputusan sebaliknya. Itulah kenapanya selama berpuluh-puluh tahun. 58 tahun perlembagaan tu tidak mengiktiraf Perjanjian Malaysia 63 hingga saya masuk dalam menjadi menteri undang-undang. Jadi kalau kita lihat apa Nazri kata dalam pembentangan saya, we should be ashamed of ourselves. Nazri sebut ni, dia menteri undang-undang dulu. Nazri Aziz. We should be ashamed of ourselves until Wan Junaidi sit there membuat pindaan ini supaya perlembagaan Malaysia ini mengiktiraf kewujudan MA63. Padahal kalau kita lihat apabila perjanjian 57 didraft, iaitu yang disign oleh Duli-Duli Tuanku Sultan untuk melaksanakan perlembagaan dengan Raja George pada 5 Ogos 1957, semua agreement PANCO, agreement Strait Settlement, agreement 98 disrupt dan diterima oleh perlembagaan Malaysia. Digantikan. Akhirnya semua agreement terlibat tu, 4 agreement awal penubuhan Melaya Tanah Melayu Merdeka mengiktirafkan semua agreement ini. PANCO, Strait Settlement, Federal Agreement 1948 dan Agreement Ogos 1957. Tetapi apabila penubuhan satu federation lagi, kita ada 3 kali federation tau. Federation Melaya hingga tahun 63. Pada 16 bulan September, Federation of Malaysia termasuk Singapura, Sabah, Sarawak. Lepas itu 65. Singapura keluar 65 bulan Ogos. Bila dia keluar bulan Ogos, is another federation selepas itu. Jadi undang-undang tu tak diubah. Tidak diubah. Akhirnya kita melihat daripada sudut undang-undang, kalau dilihat secara teliti, bahawa kita masih mengguna perlembagaan tahun 57. Tak mengiktiraf agreement Malaysia. Sampai Tan Sri. So Tan Sri, kita akan break seketika dan kita akan go forward into the future, sebab saya rasa banyak yang kita dah bincang. Kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod khas Hari Malaysia Keluar Sekejap bersama dengan Tan Sri Datuk Seri Dr. Wan Junaidi. Kita sedang mendengar historical masterclass hari ini, Syaril. Saya rasa benda-benda yang jarang dibincang dan sudah pasti akan membuka perspektif yang baru. Sebab kita terlalu serius, Tan Sri, saya nak ringankan sedikit mood dia. Tan Sri, kenapa kita ni ada 2 tarikh yang penting, 31 Ogos dengan 16 September? Sebab benda ni telah menjadi isu politik. Sebenarnya satu negara lebih elok ada satu tarikh saja, dan pada asalnya 31 Ogos 1963 adalah perancangan untuk kita menubuhkan Persekutuan Malaysia. Tapi kenapa delay sampai 16 September? Okay. Kita kena explain sejarah juga. Ingat pada Disember 1962, Azhari merontak. Akhirnya Brunei tidak terlibat dengan penubuhan Malaysia. Dan sentimen menunjukkan bahawa di Brunei dia tak mahu jadi bahagian daripada Malaysia. Jadi kalau kita lihat juga bahawa Filipin, Indonesia memang tak setuju oleh kerana sebab-sebab yang tertentu. Soekarno mengatakan it is a new colonialism, dan Sabah pun menyebut perkara yang sama, tetapi ada landasan ataupun sebab-sebab lain Sabah tak mahu. Filipin. Jadi oleh kena tuntutan tu. Jadi dalam keadaan seperti itu, maka berlakulah tidak persetujuan daripada
Filipin dan juga Indonesia. Apabila persetujuan ini tidak didapati daripada pihak kawan yang dekat sekali, saya biasa menjawab soalan kawan-kawan, termasuk soalan-soalan daripada anak-anak saya yang mahu sejarah ni diperbetulkan. Soalan yang sama ditanya oleh anak saya juga. Saya kata sebenarnya apa yang berlaku ialah Tengku Abdul Rahman adalah seorang manusia yang sangat baik dengan orang tau. Dengan neighbours dia kena, kita continue to be neighbours. Kita tak boleh lari lain. Filipin tu our neighbour and so is Indonesia. Kita kena buat baik-baik. Jadi ucapan Tengku pada 15 hari bulan Ogos tahun 63 ada dalam handset masih. Dia kata kalau kita terpaksa delay, kita delay lah. Kita tunggulah tarikh lain. Itulah kenapa oleh kerana opposition daripada pihak Indonesia dan Filipin secara strategik dan tidak juga menerima ataupun merecognize Cobalt Commission punya report, dengan sendirinya maka disetujui oleh pihak Melaya, pihak Filipin dan Indonesia supaya diadakan satu summit. Summit ini dipanggil Manila Summit. Manila Summit diadakan pada 27 hari bulan Julai hingga 3 bulan Ogos. Dan summit ini akhirnya membuat satu declaration dan persetujuan. Salah satu daripadanya ialah meminta wakil daripada United Nations untuk datang ke Sarawak dan Sabah untuk menilai sendiri betul ke tidak orang Sabah orang Sarawak dan orang Sabah ni setuju sebagaimana yang dilapor oleh Cobalt Commission report tu. Jadi oleh kerana persoalan ini sangat relevan pada ketika itu dan sangat memenuhi kehendak cita rasa Indonesia dan Filipin, maka Tengku kata kita setujulah. Jadi itulah makanya disign satu agreement lagi 28 hari bulan Julai 28 hari bulan Julai 1963 disign satu supplementary agreement. Supplementary itu agreement Malaysia MA63. Kan agreement Malaysia tu 9 Julai. 28 Julai tu sign lagi satu agreement, supplement tu 9 Julai punya agreement untuk menundakan tarikh itu daripada 31 Ogos 63 kepada 16 September 1963. Padahal pada ketika itu ingat tu, Act of Malaysia yang dilulus oleh pihak Britain, chapter 35 sudah lulus. Tarikh itu disebut 31 Ogos. Dan begitu juga Act of Malaysia Persekutuan Tanah Melayu dah lulus, juga mengatakan 31 Ogos, dan agreement 1963 itu juga yang 9 Julai itu mengatakan 31 Ogos. Semua dokumen relevan menentukan tarikh mengatakan ialah tarikh 31 Ogos ialah tarikh. Ini kena orang kena tahulah semua bahawa tarikh itu adalah tarikh kedaulatan Queen Elizabeth akan ditarik balik, perundangan England akan ditarik balik. Ada saya cakap dalam bahasa Inggeris lah sebab perkataan tu. That is the sovereignty and jurisdiction of Queen Elizabeth to be withdrawn, and withdrawing also the lifting of the undang-undang British daripada dikuatkuasakan di Sarawak dan di Sabah pada 31 Ogos 1963. Tetapi oleh kerana bantahan daripada Manila dan Jakarta, Indonesia, makanya diwujudkan Manila Summit, dan Manila Summit berkehendakkan UTAN datang ke Sarawak dan Sabah, dan akhirnya UTAN datang ke Sarawak dan Sabah. UTAN pada ketika itu ialah Secretary General United Nations. Dia datangkan Sarawak dan Sabah untuk berbincang sendiri dengan pemimpin Sarawak. Dia tidak ada datang ke ground ya macam dia tak buat survey macam Cobalt. Dia hanya mendapat ulasan perbincangan bersama dengan pemimpin Sarawak telah wujud pada ketika itu. Oleh kerana ingat tarikh ialah tarikh selepas kelulusan semua undang-undang ni. Jadi dalam keadaan seperti makanya itulah tarikh tu didelay sebab dah dipindah. Agreement supplementary agreement tu 28 Julai.
Jadi itulah ditunda walaupun dalam undang-undang, walaupun dalam agreement awal semua 31 Ogos ditunda hingga 16 bulan September 1963 ditunda ke situ. Jadi selepas itu apabila dah ditunda tu untuk hutan datang ke dah balik. Dulu kita tahulah daripada New York nak pergi ke Singapura naik DC-10 macam kangaroo flight tu, pindah di Guam, singgah di mana-mana tempat dulu baru dia sampai. Lepas tu nak balik lagi, nak melapor kepada United Nations General Assembly untuk melaporkan kepada pihak United Nations untuk adoption of hutan punya report. Itulah sebab dia beri masa yang panjang daripada 31 Ogos ke 16 September. Daripada 28 bulan Julai. So, clear sejarah? Clear. Bring us to the future. Okay. Sudah sejam kita bercakap tentang sejarah Tan Sri. Dan kalau boleh kita tukar gear dan minta Tan Sri juga tukar gear, alih gear daripada seorang tokoh sejarawan yang saya sendiri mendengar dan khusyuk mendengar selama sejam kepada seorang politician pula. You still a politician in a way, sebagai Presiden Senate, recent minister. Dan kita nak bercakap tentang masa sekarang dan juga masa depan. Saya nak balik pada apa yang saya cuba lontarkan dalam setengah jam tadi, iaitu soal penjiwaan. Sejarah yang pelbagai, sejarah Sabah Sarawak yang mungkin tidak dijiwai sepenuhnya oleh rakyat, terutamanya di Semenanjung Malaysia. Kalau cakap tentang perjanjian Malaysia yang sehingga 2022 barulah diperbetulkan dalam pindaan dari segi pindaan perlembagaan oleh kepimpinan Yang Amat Perdana Menteri waktu itu Datuk Seri Ismail Sabri dan juga Tan Sri sendiri sebagai Menteri Undang-Undang. Isu-isu ni masih lagi relevan sampai hari ini. Tetapi soalnya mungkin asas kepada kenapa isu-isu ni masih relevan selain daripada soal sejarah Tan Sri adalah adakah rakyat Malaysia secara keseluruhannya memahami sejarah sesama sendiri? Maksud saya di Semenanjung, adakah Tan Sri merasakan cukup pendedahan kepada apa yang Tan Sri ceritakan sejarahnya? Dan sama juga Sabah Sarawak memahami sejarah di Semenanjung. Saya bagi perspektif dua-dua lah. Perspektif, kalau kita lihat ya, agreement MA63 hanya dimasuk pada tahun 21 dan di Gazette 22 bermula pelaksanaannya. Jadi masih banyak benda yang dijanji dalam agreement ni sebab orang salah faham. Kalau orang dengar kata MA63, dia fikir agreement tu saja. Agreement tu hanya 2 muka saja. Tetapi di dalam IGC report, the content itself, banyak perjanjian-perjanjian yang belum direalisasi. Itu satu. Yang kedua, apabila berlakunya emergency 1969, pentadbiran persekutuan menggunakan emergency itu untuk encroaching into the right of Sarawak and Sabah yang diambil daripada sini. Jadi ketidakpuasan orang Sarawak ialah sebab nombor 1, apa yang dijanji tak diberi. Yang nombor 2 dah diberi tapi ditarik balik. Selepas tu ada lagi selain tu, kalau ditarik balik tu bukan itu saja, ada yang belum dikeluar lagi. Yang dalam agreement tu belum dilaksana lagi. Jadi ini membuat orang Sarawak berasa tidak puas hati. Nanti kalau boleh saya mintalah. Contohnya di bawah artikel 112 D, iaitu kewangan sumbangan 40%. Apa nama tu, pembangunan. Tujuan tu ialah mengisi kehendak orang Sarawak Sabah yang melawat Semenanjung, melihat Semenanjung yang membangun tu. Yang lawatan lawatan tu. Lawatan tu tak diisi tu. Itulah tujuan artikel 112D ni. Sumbangan ni tak pernah diberi. Dia beri mula-mula tahun 65 diberi 4 juta. Tahun 66 diberi 8 juta, double Di tahun 69 diberi 16 juta. Selepas tu berhenti. Berapa tahun hingga Pakatan Harapan masuk nak tawar bagi 32 juta dengan kami. Saya berucap dalam Dewan, dia kata, apa benda ni? We don't have the formula how you give.
just plug from that one and beri antara dengan Sarawak macam kami ni meminta. Kami tak meminta, kami menuntut hak kami ni. Tujuannya ialah Sarawak luas. Contohnya Sabah luas daripada mana-mana negeri di Semenanjung. Jadi infrastruktur kami tak ada, air tak ada, jalan tak ada, semua tak ada. Yang memberi kami yang besar ialah ni Pen Borneo saja, Najib time. Sebelum tu tak ada apa-apa benda pun yang memenuhi kehendak di bawah 11D. Itu satu. Yang kedua, okey, saya daripada JKR dulu ya. JKR tu termasuk DID. Pada 76, DID tu keluar daripada JKR, ditubuhkan Public Department 1 dan DID 1. Dua agensi. Di bawah 112D ni, kerajaan pusat patut bagi kami duit untuk sokong kami macam mana nak lantik pegawai-pegawai untuk DID ni. Tak ada bagi pun. Jadi kalau dilihat daripada sudut itu, kami adalah kerugian berbilion dalam masa semenjak 1969 hingga sekarang. Hanya Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Prime Minister very generous. Pada tahun saya jadi Menteri Undang-Undang, tawaran diberi dengan Sabah 186 juta. Saya masih ingat tu. Dan ada ura-ura mengatakan Sabah bersetuju. Tetapi Sarawak kata, no, you want the formula. How you give. Kalau dapat formula tu tak kira salah sama you bagi segala realiti dia hantar duit ataupun tidak. Kalau tak hantar duit, you berhutang lah mana dia. Tapi kami mau formula dan kami mengetahui berapa banyak kos. Dan lepas tu masa Datuk Seri Anwar datang, dia beri, he very generous, dia bagi 300 million pada Sarawak dan Sabah berapa dia bagi? 200 berapa dia bagi. Jadi bunyi besar. Tetapi kalau dilihat daripada sudut formula saya tengok lah double lah, every year double macam tu. Sepatutnya every 8 years review. Kalau every 5 years review, 8 review kita tak buat, double macam tu. Sekarang sudah 1 bilion satu tahun tu. Jadi kalau 1 bilion satu tahun, banyak duit tu. Jadi ini tak ada, itu perkara kecil aja tu. Belum kita cerita lain. Okey, di bawah 112 lagi, iaitu Sarawak mempunyai bahagian-bahagian. Banyak kawasan Sarawak tak ada akses dengan pegawai. Kita nak tubuh bahagian-bahagian. Kita nak lantik resident, kita nak lantik DO, kita nak lantik SAO, Senior Administrative Officer di Sarawak. Kita tak boleh sebab establishment Sarawak dikontrol oleh federal. Saya faham kenapa federal tak lulus sewenang-wenang sebab akhirnya pegawai ini 30 tahun down the road become pensioner. Dan pension tu dibayar federal. Jadi kenapa Sarawak tak dapat membangun oleh kerana pegawai pun tak boleh dibuka. Jadi jawatan tak boleh ditubuh. Jadi Sarawak menjadi terhempit oleh kerana perlembagaan ni tak itu. Dan untuk autonomy on health and education disebut dalam IGC. Pelantikan kepada wakil Sarawak dan Sabah ke dalam IRD, Inland Revenue Board, baru disetujui zaman Ismail Sabri, zaman saya. Disetujui oleh kerajaan pusat untuk melantik wakil. Belum wakil Sarawak. Tetapi tidak ada dalam undang-undang atas discretionary to authority of MOF saja. Menteri MOF. Boleh tarik balik. Jadi benda-benda macam tu boleh tarik bila-bila masa. Kalau menteri dia pening kepala tak lantik lah. Jadi Sarawak tak dapat, Sabah tak dapat. Jadi ini ada dalam perjanjian IGC report. Tapi kenapa benda ni lama ini tak dilaksana? Benda yang senang dan mudah. Tan Sri, kalau boleh saya nak tanya soalan sensitif sikit, Tan Sri. Jadi maknanya kenapa Sarawak dan Sabah rasa kecewa dengan keadaan ini? Jadi yang Semenanjung sebab tak memahami sebenar apa sebenarnya terkandung dalam agreement ini. Kenapa Sarawak ni minta tak berhenti? So Tan Sri, saya nak tanya soalan sensitif sikit sebab saya faham grievances, historical grievances Sabah Sarawak. Tapi saya nak tukar pula perspektif. Saya nak tanya kenapa pula tidak ada kemajuan selama ini? Adakah kerana kepimpinan politik Sabah dan Sarawak tidak push benda ni sebelum ini? Sebab kita tengok benda ni hanya jadi selepas
akhirnya hegemoni BN di Semenanjung. Barulah pada waktu itu Datuk Seri Najib rasa I better secure Sabah Sarawak. Kita lihat kepada Pan Borneo, kita iktiraf 16 September. It was also a political move. Kita tak boleh tolak hakikat bahawa it was a political move because we need Sabah dan Sarawak. Tapi dari perspektif pemimpin Sabah dan Sarawak juga mungkin ada sedikit kebertanggungjawaban, kalau saya boleh provokatif sikit Tan Sri. Kenapa hanya dalam sedekad 2 dekad ini barulah isu ni timbul semula sebagai satu live political issue? Sebelum itu kepimpinan di Sabah dan Sarawak seolah-olah okey untuk bersama dengan kepimpinan di Semenanjung kerana sebahagian daripada Barisan Nasional, kerana selari hanya selepas macam KJ katakan hegemoni BN itu terancam selepas 2008, 2013 dan suddenly MA63 became a big Sorry Tan Sri, panas sikit. Ni bukan RTM, panas sikit lah. Saya bagi kerjaan ni di beberapa peringkat sebelum 1980-an, ingat emergensi kedua di Semenanjung tamat pada 1989. Emergensi. Asas emergensi itu memberi kuasa untuk undang-undang darurat dilaksanakan. Undang-undang darurat hanya dimansuh pada 2009. Akhirnya hanya dilulus oleh Parlimen Malaysia pada bulan April atau Februari pada tahun 2011. Masa zaman Najib. Jadi the pendulum tu hanging dengan orang Sarawak dan Sabah tu. You buka mulut sikit mungkin akhir digenting. Dia kemunting. Genting lain. Akhir dia kemunting. Kita lihat James Wong dah masuk kemunting, Wan Yusof dah masuk kemunting, ramai orang kami masuk kemunting juga. Asasnya saya tak tahu. Oleh kerana ini adalah di bawah ISA. Jadi undang-undang darurat ni menjadi satu pendulum yang hanging over Sarawak punya thinkings. Jadi bukan kita takut masuk kemunting, tetapi akhirnya secara logik apa hasilan yang kita dapat? Hanya untuk masuk kemunting. Itu saja. Tetapi hasil tak ada. Orang Sarawak lebih logik pemikirannya. Jadi tak gunalah nak masuk kemunting, hasil tak dapat begitu. Padahal kalau kita lihat semenjak tahun 80-an hingga kepada 90-an, hampir 50% bajet kerajaan adalah dari Petronas. Pada minyak dari Sarawak dan Sabah kepada itu adalah yang terbanyak. Terengganu baru dapat. Jadi dalam keadaan semikian kita melihat kenapa duit yang kita dapat daripada hasil bumi kita ni untuk membangun, buat Twin Tower yang tak ada punya pun Malaysia. Dibuat Putrajaya pun Sarawak tak dapat. Orang Sarawak kata tak ampit. Tak dapat lah. Dibuat KLIA. Dibuat jambatan Pulau Pinang. Pulau Pinang jambatan dibuat. Jambatan Sarawak tak buat. Jadi kalau kita lihat semua ni, tetapi still the pendulum is hanging above our head. Kena kita lihat berapa pemimpin Sarawak dah masuk ISA, kita tak tahu sebab dia. Jadi Sarawak berjaga-jaga untuk mengutarakan bahasa secara terbuka. Tetapi tuntutan daripada kerajaan itu sendiri berterusan daripada ketika itu. Menuntut kepada kerajaan Sarawak. Tetapi orang di Semenanjung, pentadbirannya boleh menunjuk where in the papers is this thing. Ya tuntutan ni. Sebab MA63 tak ada masuk dalam agreement pun. Haji Sharifah tak cannot be used as a reference. Sebab tidak ada dalam perlembagaan. Tidak ada dalam perlembagaan. Hingga perlembagaan tu iktiraf 2021. No effort has been made since 1963 untuk merealisasikan ini. Untuk mengiktirafkan agreement. Jadi kita tak ada asas. Kita hanya bercakap. Okey Tan Sri, sekarang dah fast forward ke hari ini. Tan Sri dah berjaya untuk memastikan pindaan perlembagaan itu buat dan sekarang MA63 menjadi sebahagian daripada perlembagaan. Dan ada asas. So, benda itu selesai. Tetapi yang belum selesai adalah of course agenda MA63 memang itu. Masih banyak. Sebabnya kita the failure is daripada 1963 itu kita tidak berperingkat-peringkat laksanakan tu. Kalau dibuat secara berperingkat daripada tahun 1953, satu perkara berlaku iaitu pembangunan Sarawak dan Sabah kalau tak sama dengan Semenanjung pun tak jauh ke belakang sangat. Faham.
sebab Sarawak Sabah tu luas ya. Jadi prasarananya, infrastrukturnya, rakyatnya, populationnya tak sebesar Semenanjung, maka tak bolehlah dapat macam dibuat di Semenanjung. Tapi kalau you buat jalan satu toll road di Semenanjung across the state, all state can benefit. 2 or 3 state can benefit. Tapi di Sarawak macam mana? Kalau you nak buat di Sarawak sajalah, that mean you got to use government property, government money, government fund. Jadi yang ini tak dibuat. Jadi makna kegagalan kerajaan sejak tahun 63 membuat sedikit demi sedikit untuk melaksanakan agreement ini tak dibuat. Itu sebab kegagalan yang besar. Nombor 2, apabila Petroleum Development Act di-enacted, ada undang-undang 11 darurat 1969, iaitu Ordinan nombor 10 yang membolehkan kerajaan pusat extend dia undang-undang ke penggunaan Sarawak. Mining Act and Continental Shelf Act digubal untuk Semenanjung sahaja pada 1966. Tetapi selepas emergency berlaku, di-extend ke Sarawak dan Sabah on the same full force macam dibuat di Semenanjung. Tak kita digunakan emergency, tak boleh protect. Oleh kerana sebenarnya undang-undang ini in breach of Perlembagaan Persekutuan. Artikel 2. Jadi dalam keadaan semikian, orang Sarawak sekarang dah bijak dah. Pandai menilai sendiri kenapa ini dibuat. Dulu kami tak boleh bercakap, takut dengan ISA. Sekarang baru kami bercakap. Nah, bila kami dah bercakap, kerajaan mungkin tak bakal kemampuan lagi nak buat. Keadaan tu, keperluan tu dah mahal. Dulu nak bina North South Highway berapa harga saja. Tapi kalau nak buat sepanjang itu sekarang, Borneo boleh banyak duit dia. Macam yang Pen Borneo Sarawak 16 juta, 16 bilion. Sabah berapa bilion nak buat. Jadi dalam keadaan semikirlah, makanya the failure was to fulfill the promise. Dibuat tahun 1963 itu tidak dilaksana secara peringkat by peringkat. Kalau itu dilaksana dahulu, you don't nafikan perkara ini kepada Sarawak dan Sabah, orang Sarawak akan continue to be very solid behind the Federation of Malaysia. Dan Sri, so kesilapan telah pun berlaku. Ya. Maksudnya tidak berkala kita melihat kepada isu ni, dan bila baru sekarang nak melihat kepada isu ni disebabkan political reality yang ada pada hari ni, tanggungannya terlalu besar. Ya. So dalam erti kata lain, federal government sekarang ni kata okay, kita sedar historical grievances, kita dah pindah perlembagaan, kita dah iktiraf perjanjian Malaysia, but we are very sorry sebab keadaan fiskal hari ni tidak membolehkan. Tapi KJ, sebelum I know where you're going with this. Tapi sebelum tu KJ, banyak juga yang telah pun diberikan setelah beberapa tahun kebelakangan inilah, yang mungkin jauh lagi daripada apa yang menjadi tuntutan dan hak Sabah dan Sarawak, but there have been a few moments yang saya fikir sudah nampak kejayaan gesaan ataupun tuntutan MA63. Contoh dalam hak cari gali minyak sendiri di Sarawak, penubuhan Petros itu sendiri, saya rasa satu sumber kekayaan yang cukup besar bagi negeri Sarawak, yang boleh membuka lembaran barulah kepada pertumbuhan ekonomi yang lebih independen daripada Malaysia. So I know where you're going with this KJ. Basically, but there's been quite some real good developments concessions lah the last few years. Memang semenjak tahun 2015 lah. Pada zaman Datuk Seri Najib memulakan semua peringkat ni. Sebenarnya jawatankuasa ditubuh pada 2016. Jawatankuasa bersama dipengerusi bersama Sarawak Sabah. Sebagaimana jawatankuasa yang diwujud zaman Pakatan Harapan dan diteruskan zaman Ismail Sabri, jawatankuasa itu masih berfungsi semenjak tahun 2015. Melaksanakan berperingkat-peringkat, ada yang dilaksana secara administratif, ada dilaksana yang belum ni secara undang-undang. Di bawah ni ada jelas dalam macam perjanjian Malaysia tu. Masih macam commercial agreement di antara Persekutuan dengan Sarawak berhubung dengan penubuhan Petros tu, juga itu adalah secara administratif yang dilaksanakan. Kerana PDA masih lagi wujud. Saya
faham PDA masih ada di situ, Territorial Act 2012 masih ada di situ, tetapi boleh dilaksanakan secara administratif. Ini di-recognize oleh agreement Malaysia ni. Jadi agreement Malaysia tak menuntut you must change the laws as long as the outcome hasilnya kita mendapat pelaksanaan tu dibuat lah. Jangan ditinggal, jangan dilupa bahawa perjanjian itu kena di-realize. Sebab contribution Sarawak kepada petroleum persekutuan memang besar. Itu mengasaskan PDA sebenarnya. Sebab wujudnya petroleum di Sarawak yang dibuat 74 di Terengganu tu tak menjadi sebenarnya. Saya tahu tu. Dia ada bukan mencari minyak sebenarnya, dia yang di Terengganu tu dulu asal usul dia. Tetapi yang di Sarawak dan Sabah itu yang mengasaskan PDA itu dibuat. Dan saya faham kenapa PDA itu digubal pada tahun tu oleh kerana krisis minyak pada semenjak 69 tu, selepas perang Israel dan Arab. Tan Sri, balik kepada poin saya tadi, memang ada kemajuan seperti mana yang Syaril sebutkan tadi sejak beberapa tahun yang lepas ini, tetapi where do we go from here? Sebab kita dah pindah perlembagaan, Tan Sri dah pindah perlembagaan, saya pun jadi ahli parlimen pada waktu anggota Jemaah Menteri. I was proud to support because saya tahu tentang historical grievance. I don't know if Tan Sri is aware, arwah bapa saya pun first GM of Bintulu Development Authority, jadi adalah sedikit jasa kepada negeri Sarawak. But where do we go from here? Sebab bila tanya kepada generasi muda Sarawak dan Sabah, mereka masih lagi beranggapan bahawa it's still not a fair deal dan it's not a done deal. Benda ni masih lagi belum sampai tahap yang dituntut. Dan dengan adanya kekangan fiskal pada hari ini, what can be done now? Pada saya, kerajaan melihat apa yang boleh diberi, beri dulu. Kerajaan negeri Sarawak khususnya, saya cukup yakin pendirian di pihak kerajaan negeri Sabah juga sama. Apa yang kerajaan boleh beri dulu, beri dulu. Contohnya on the independent of health, independent of education, devolution. Beri tu, ini devolution of power saja ni. Less to do with Britain fiscal. dengan Scotland dah buat ni. Jadi kenapa kita slow sangat? Benda ni hanya bersurat saja. Jadi tujuannya mudah saja. Jangan bimbang sangat soalan pertanggungjawaban duit dilulus oleh parlimen tu. Kita boleh olahkan dalam bajet kita supaya peruntukan untuk di Sabah untuk pembangunan education, untuk pembangunan education di Sarawak tu agihkan banyak ni dan diserah kepada orang Sarawak Sabah untuk mentadbirkannya. Tan Sri, just nak explain kepada pendengar dan penonton podcast, sebab ini isu yang teknikal. Saya dulu jadi Menteri Kesihatan dan saya tahu. I sat down with Dr. Sim to discuss this particular issue sebab saya nak bawa ke Jemaah Menteri pada waktu itu memorandum untuk merealisasikan isu ni. So bila kita cakap soal pendidikan dan juga kesihatan, di-devolve ataupun diturunkan kuasa, diserahkan kuasa kepada Sabah dan Sarawak, my understanding dengan Dr. Sim pada waktu itu sebagai menteri yang bertanggungjawab di Sarawak dan juga sekarang ni timbalan Premier, was that it is essentially untuk Sabah dan Sarawak penyerahan semua kuasa dan juga penyerahan semua responsibility, bertanggungjawab kepada state. Maknanya state akan ada dia punya ketua pengarah kesihatan untuk Sabah dan Sarawak, dan ianya tidak lagi dikawal selia oleh Putrajaya, dan peruntukan yang dulu diberi kepada KKM yang disalurkan kepada Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak diberi terus kepada Sarawak. Is that correct? That's what it is, right? Yes. Sebabnya apabila persekutuan di Kuala Lumpur menggubalkan dasar, kadang-kadang dasar ni tidak sesuai untuk Sarawak. Jadi saya mengkaji itu, khususnya di bawah pendidikan. Apabila diwujudkan klinik satu Malaysia, saya kata klinik satu Malaysia ni bagus pada bandar, but it's not good for the rural area. Kita tak ada kedai, tak ada bangunan batu untuk disewa untuk menubuhkan klinik Malaysia. Akhirnya the concentration of health facilities berada di bandar. Orang luar bandar tu masih Sarawak, 45% orang masih duduk di luar bandar, tak mendapat benefit daripada dasar itu. Jadi itulah kenapanya kita hendak dasar kita buat sendiri, berlandaskan
kesesuaian tempatan kita. Yang kadang-kadang pengkaji dasar di Semenanjung ni tak pergi ke pendalaman di Sarawak, yang mana keperluan tu lebih perlu kepada orang yang 45% lagi masih di luar bandar tu. Jadi itulah kenapanya keseluruhannya akan itu. Tetapi saya cukup yakin perbincangan ni secara logik boleh diberi kepada pihak negeri Sarawak supaya kita go into the middle ground to accept the acceptable autonomy untuk pendidikan dan health ini. Tapi contohnya satu lagi pendidikannya. Sarawak sekarang menubuhkan Cambridge System of Education, kerana Sarawak masih percaya dengan soalan penggunaan bahasa Inggeris. Penggunaan bahasa Inggeris ni penting pada Sarawak kerana kita lama dilewatkan sedikit untuk melaksanakan. Sekarang mahkamah kita masih menggunakan bahasa Inggeris, pembicaraan dalam mahkamah. Jadi dalam keadaan sedemikian maka kami bersih pandangan ilmu yang banyak dikeluar oleh negara-negara asing tidak ditulis dalam bahasa Melayu, tapi ditulis dalam bahasa Inggeris. Sama adanya Perancis ataupun Jepun akhirnya diketahui oleh kita ialah menerusi bahasa Inggeris. Dan ilmu ini masih kena bahasa. Jadi kita belum lagi sampai ke tahap menggunakan bahasa Malaysia menuliskan perkara-perkara ilmu yang boleh dipelajari. Kita nak fast track untuk membangun. Tetapi kalau kita pelajaran ilmu kita tidak dapat di fast trackkan, maka ini pandangan orang Sarawak kenapa education tu mesti dibuat ada kelainan sikit untuk negeri Sarawak dan Sabah, kerana kepercayaan daripada sudut ilmu itu sendiri. Dan dalam keadaan demikianlah makanya kita perlu supaya dibenarkan Sarawak tu bukan secara ad hoc dengan bertulis surat setuju you buatlah sekolah Cambridge System of Education, yang mana sebenarnya anak saya terlibat dengan pengurusan untuk menubuhkan Cambridge System of Education di Sarawak tu. Tan Sri, ya mungkin disebabkan kesesuaian di Sabah Sarawak, perlunya kita menghormati perjanjian yang asal, semua itu very valid points Tan Sri. Tapi ramai di kalangan mungkin pemerhati politik Malaysia dan orang dalam Malaysia sendiri, terutamanya Semenanjung, yang bertanya satu soalan asas. Di manakah pengakhiran ini? Adakah gerakan ke arah lebih otonomi Sabah dan Sarawak ini? Di mana garis akhirnya? Adakah akhirnya membawa kepada kalau saya boleh provokatif, is it going to be independence in everything but name? Maksud saya kepada penonton sebelum saya dituduh dia ISA sedition dia. Ini hanyalah satu konsep ya. Adakah persoalannya sebenarnya, adakah Sabah dan Sarawak, mungkin Tan Sri bercakap lebih pada Sarawak, mahukan satu keadaan di mana begitu banyak kuasa pentadbiran dan kuasa pengurusan yang datang kepada negeri Sarawak sendiri, walaupun menjadi sebahagian daripada Persekutuan Malaysia, tetapi you decide most of the things in Sarawak. Adakah itu the end point? Kita melihatlah daripada sekarang, kita tak tahu pandangan daripada pentadbir Sarawak. Saya berbincang secara terus dengan pimpinan atasan negeri Sarawak. Memang kita tidak fikir pun akan memecah belahkan negara ini. Yang kita pertahankan tahun 60-an tu, inilah masih kita pertahankan sekarang. Mana autonomi itu adalah untuk kemudahan negeri itu sendiri melaksanakan dasar-dasar yang mungkin tidak bersama sangat dengan apa yang dilihat di Semenanjung. Makanya kita balik rujuk kepada agreement ini. Apa benda yang boleh dilaksana. Jadi kalau itu boleh diberi, boleh kita perjelaskan, okey, agreement Malaysia tu kita telah laksanakan. Ada 6-7 perkara lah. Contohnya, ditarik balik pada 80-an dulu, 85. Pindaan kepada perkara dalam perlembagaan untuk pelantikan Judicial Commissioner. Ditarik ke pusat, supaya dilantik daripada pusat saja untuk Judicial Commissioner berkhidmat di Sarawak dan di Sabah. Dan pada tahun masa saya jadi Menteri Undang-Undang, dikembalikan secara administratif, iaitu apabila Ketua Hakim nak melantikkan Judicial Commissioner, dia berjumpa dulu dengan Ketua Menteri kena untuk menghadap TYT untuk bincang dengan TYT supaya pelantikan tu selaras dengan apa yang Sarawak dan Sabah mahu. Ini secara administratif. Padahal kita di short change itu. Sebab dulu dalam perlembagaan kena ada dalam Act of Malaysia 1963 kepunyaan dibuat di Tanah Melayu pada tahun 63. Sekarang ada cara buat
administrative. Saya secara peribadi saya kata you must put it back in the perlembagaan. Jadi perkara itu apa yang kita tarik dahulu, dan soalan Territorial Act, kita ada 2 undang-undang tak pernah dipinda. Declaration of Queen Elizabeth 1954 pasal territorial kita. Tapi walaupun ramai orang tak faham, teritori Sarawak tu ialah continental sub 12 nautical mile daripada the lowest point masa low tide. Jadi ini diubah oleh Undang-Undang Continental Sub 1966, tapi tak dan sekarang dah dilaksana di bawah Territorial Act 2012. Jadi ini mungkin kita tak dapat mengubah. Saya berpendirian kemungkinan payah nak diubah. Oleh kerana ini salah satu dari ratification untuk the law of the sea yang beri kita EEZ yang 200 km tu 200 batu nautika tu. Jadi kalau tidak ada undang-undang ini, maka yang 200 batu nautika tu masalah dengan China, masalah semualah. Jadi masalah tuntutan kita dengan bertindih dengan China, dengan Vietnam, dengan Filipin tu mungkin kita berkepayahan di situ. Tetapi saya telah menasihatkan AG pada ketika itu. Saya kata kita boleh pindahkan saja Territorial Act ini, wujudkan satu regional agreement, iaitu agreement di antara departmental agreement di antara Sarawak, Sabah dan federal untuk macam mana Sarawak mahu. Sarawak masih mengatakan bahawa the security, safety di perairan tu dijaga oleh federal. Tetapi di resource-nya sebagaimana yang tertera dalam perundangan negeri Sarawak yang wujud semenjak tahun 58 dan semenjak pengisytiharan Elizabeth yang tak pernah dipinda, tak pernah dimansuh tu, masih dikekalkan untuk tanah dan di bawah air tu saja. Atas tu law of the sea lah. Jadi pentadbiran tu boleh. Jadi pada saya Sarawak dan Sabah boleh contribute to the funding of the safety and security tu. Jadi kalau ini boleh diwujudkan, you tengok dalam masa negotiation Sarawak pun tak hendak mengambil alih Petronas. Dia Petronas tu is a very well managed corporation. Jadi Sarawak pun tak tu. Jadi wujudkan Petros dan kerjasama dengan Petros. Jadi kita boleh buat macam tu. Tapi menerusi internal arrangement by agreement. Jadi pendek cerita Tan Sri, semangat nasionalisme kenegerian ataupun semangat kenegerian itu masih lagi wujud dalam konteks masih kuat, Malaysia, dalam konteks Malaysia. Tan Sri, menutup tirai perbincangan kita yang panjang lebar pada hari ini, dan saya rasa saya betul-betul merayu kepada pendengar podcast, dengarlah the entirety of this podcast. I think kita akan belajar banyak perkara yang kita tak tahu. Tapi tahun ini Tan Sri, 60th year of penubuhan Malaysia, tahun ke-60 penubuhan Malaysia pada tahun ini. Saya nak tahu daripada Tan Sri, seorang yang berpengalaman, policeman, lawyer, politician, now statesman, after all that we've been through, dengan segala kelemahan dan kesilapan, adakah pembentukan Malaysia dengan penyertaan Sabah dan Sarawak dan Semenanjung Malaysia bersama, penyertaan bersama, bukan Sabah dan Sarawak masuk penyertaan bersama, despite everything, was it the right decision? Profesor daripada University Sydney menulis pada tahun 84 mengatakan Sarawak ought to have been placed under trustee system of the United Nations. Macam mana dibuat di Jordan, macam mana yang dibuat di Namibia dan beberapa negara-negara lain. Saya jawab sepanjang penulisan dia juga, hampir 4,000 perkataan dan satu muka Sarawak Tribune masa itu, saya tak setuju. Trustee system menyerahkan Sarawak kepada Indonesia sebagai the nearest independent state to oversee the development of Sarawak. Jadi saya kata Rhodesia is a very very powerful, wealthy country. Tak boleh memajukan Namibia. Namibia very rich country dengan mineral dia, titanium pun ada, gold, diamond, semua ada, macam-macam. Tengok Hollywood movie yang
apa nama pelakon tu. Itu betul tu, memang negara tu negara yang kaya. Tapi tak boleh maju. Yang jadi kaya tu orang yang oversee them. Jadi saya kata, my argument was, I don't think Indonesia could develop Sarawak as fast as we are now doing with Malaysia. Jadi saya kata, I disagree. Kerana as late as 2000, the year 2000, Pontianak is nothing as compared to Kuching. So the governor Pontianak, my good friend, used to come to Kuching to have a good time. So apabila isteri Tan Sri Tun Zaidi, orang Semarang, sekali saya jumpa dia di KLIA. Dia kata dengan saya, Wan, katanya, saya ni rasa dah balik ke surga lah katanya, datang daripada kampung saya di Semarang. Sebab di sana tak ada air masuk ke rumah dia. Ada pump general retired dekat rumah dia, pump dia rosak. Menyalur pump daripada rumah dia sebab dia mampu sikit. Kerana pencen general tu jauh lebih rendah daripada office boy dia punya pencen. Jadi dia kata datang ke Malaysia ni macam balik ke surga lah, kata dia. Itu kata dia. Jadi saya pandang bahawa Sarawak bukan saja berhubung dengan security pada ketika itu, kepentingan security, keselamatan, dan tidak berkebolehan ekonomi sendiri. The choice bersama dengan Semenanjung menubuhkan Malaysia itu adalah the right choice. Good note to end. Fantastic note to end. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri Wan Junaidi, President of the Senate yang dipertua Dewan Negara dan statesman kita. Terima kasih. Thank you Tan Sri kerana telah menceritakan segala-galanya berkenaan dengan penubuhan Malaysia. Saya harap bahawa penonton akan menghayati, dan Syaril dan saya sengaja panggil Tan Sri sebab kita nak dokumenkan benda ni, Tan Sri, supaya generasi-generasi akan datang memahami tentang perkara ni. Thank you. Terima kasih. Kalau ada video nanti share lah dengan saya. Sudah pasti Tan Sri. Sudah pasti. Kita ucapkan selamat menyambut Hari Malaysia. Terima kasih. Selamat menyambut Hari Malaysia.